Assalamualaikum, selamat tengah hari semua. Sekarang pukul 12.35. Second Chan Coconut Palm. Ah, tu dia. Nampak? Malaysia tanah aku. Tu dia. Malaysia. Kita sama saksikan apa yang ada di Second Chan Coconut Palm . Jom kita sama-sama kongsikan. Sini tak bayar bang . Bayar. Free lah. Free. Malaysia tanah aku. Yes, okey bang. Okay, assalamualaikum bang. Malaysia tanah yes. Okay, kat sini ya ada dijual apa dia? Nasi lemak. Nasi lemak lagi bang. Kerabu Maggi. Nasi lemak, kerabu Maggi. Tapai ada. Krepek ubi, krepek pisang ada. Tempenyek. Okay. Nampak tu. Malaysia? Yeah, terima kasih semua. Adik, assalamualaikum adik. Okay, bang. Malaysia tanah airku. Yeah, terima kasih bang. Datanglah makan dan bersama keluarga di sini. Masuk percuma. Yes, Malaysia tanah airku. Malaysia tanah airku. Yeah, thank you bang. Okay, dek. Bebas sikit.
Assalamualaikum bang. Salam. Abang dari mana bang? Selamat. Dari Selamat Johor. Yes. Datang sini dengan siapa? Dengan family. Dengan family. Yeah. Macam mana bang? Abang komen sikit macam mana tempat ni bang? Wah, menarik. Menarik eh? Boleh buat kat Selamat. Boleh buat kat Selamat juga. Kalau lalu sini datanglah ke connection ni. Yes. Best. Alright bang, masih bang. Okay, assalamualaikum. Salam. Okey. Ini coconut pancake ya. Rasa macam lempeng lah, rasa macam lempeng. Puding kelapa. Kelapa original dengan shake. Coconut shake. Ini coconut original nampak. Tu dia. Kena tahu original lah tu dia. Tu dia Malaysia tanah airku, nampak? Malaysia tanah airku. Dek, assalamualaikum dek. Waalaikumsalam bang. Adik sampai sini tadi pukul apa? Lebih kurang sejam tadi lah. Sejam tadi eh? Dengan keluarga eh? Dengan keluarga. Adik datang daripada mana? Daripada Selamat bang, Johor. Selamat Johor. Macam mana dek keadaan di sini dek? Komen sikit. Komen sini lah, bagi saya masuk pun free. Makan macam-macam ada, best bang. Memang best kan? Memang best. Relax kan, tenang kan? Itu yang kita nak. Suasana yang tenang kita nak kan. Relax, tenang. Adik ni daripada Segamat Johor datang tau. Nak menikmati di Sekincan Coconut Farm. Tu dia. Okay. Malaysia? Malaysia, tanah air go. Yeah. Terima kasih adik. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.